Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Six and a half hours later. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, okay, kebelakangan ni saya agak sibuk sikit sebab kerja hakiki, tapi itu tiada menjadi penghalang untuk saya membuat video, memberikan konten-konten yang bermanfaat untuk kita pakai, menjadi satu pakaian dalam kehidupan kita. Alright. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana untuk kita membuka akaun perdagangan keuangan kita secara percuma. Anda tekan je link di description di bawah ni untuk membuka akaun tersebut, dan sekiranya anda dah buka akaun ini, okay, yang akan saya tunjukkan sebentar nanti, anda kena PM nombor yang ada dekat description dekat bawah ni juga, alright, untuk anda masukkan di dalam group education investment, alright. Jadi jom, tanpa melengah lagi, kita teruskan macam mana cara nak buka akaun pelaburan perdagangan keuangan, alright. Alright, so kita terus dia pergi dekat sini, link ni. So saya akan letak link ni dekat description, so korang boleh tekan link ni untuk buka akaun. So bila dah buka akaun nanti, anda kena contact nombor yang ada dekat description bawah ni untuk anda dimasukkan di dalam group education investment, alright. So klik je apa link yang ada description tu untuk buka akaun, alright. Okay, so kita dah tekan jadi kan. So dia akan keluar macam gini lah. Okay, dia keluar macam gini. So anda boleh open new account. So tulis je nama anda kat sini. Okay, email, dekat email yang pasnya. Okay, alright, put password, anda boleh masukkan apa sahaja. Okay, anda boleh masukkan ni lah. So, okay, besar, kecil, ada biji, ada karakter. So, tekan ni, bila done. Okay, so open account. So, kita see dulu. Okay, check your email, kata dia. Okay, to complete registration, click the link in the email that you sent to Captain Lemon. So kita buka email kita. Okay, dia akan hantar ke email tu untuk kita sahkan lah. So pastikan yang email kita guna tu adalah email yang sah. Okay, mana dia? Okay, mana? Nampak, dia hantar. Okay, so kat sini juga confirm your email. Kan, sini. So anda tekan confirm. Okay. Alright, so bila dah confirm, dia akan keluar macam ni untuk anda isi detail-detail anda lah. So anda dari negara mana. Okay, so kita gantung sini. Satu dunia boleh. So anda apa? Malawi. Anda rasa negara dunia? Tak tahu. Hati anda. So Malaysia letak Malaysia. Okay, ni kena isi betul-betul lah. Okay, Johor Bahru, anda letak Johor Bahru. Okay, ni tarikh lahir, tarikh lahir anda. Okey. Ini taklah nanti pun anda. Okey, dia sampai. Alright, kepada keluarga-keluarga yang sedang memerlukan pampers bayi dan baby. Okey. So, saya ada pampers bayi. Siapa yang memerlukan, keluarga yang memerlukan pampers. So sekarang ni ada size L, ada 2 pack saja lagi, dan size M ada 3 pack. So kepada keluarga yang memerlukan, boleh contact nombor yang ni, yang tertera ni. Okay, yang mana pampers ni, okay, saya sebagai pegerak saja. Okay, yang mana bantuan daripada GPMS, iaitu Gabungan Pelajar Semenanjung Malaysia. Okay, daripada GPMS Pontian, right? Dan bekerjasama dengan Kelab Belia Wawasan Johor Bahru baikkan, okay, sumbangan, okay, kepada keluarga yang memerlukan pampers. So boleh contact buat kat bawah, right? 2003 je, orang yang lahir 2004, 2005 dia tak boleh buka akaun. Okay,
Aku sampai 2007. Right. Have you trade forex before? Kalau sampai pernah tekan yes, sampai tak pernah tekan no. Okay. Terus ada continue. So bila continue, dia suruh choose account and parameter. So dia suggestkan guna OctaFX MT5. Okay, kita tengok ke sini lah. MT4 ni spread daripada compartment tip, minimum deposit $15 dalam lebih kurang RM70 lah. Leverage sampai 1000 leverage, no swap. No swap ni yang kita perlukan sebab yang ada swap adalah akaun yang conventional, iaitu akaun yang dalam Islam, untuk Islam dah ada haram lah. So kita cari no swap. Okay, so instrument, all instrument ada. Kita boleh trade commodity, kita boleh trade Bitcoin. Alright, so untuk isu syariah Bitcoin ke apa tu, itu kita bahas next. So sekarang ni kita nak bahas, kita nak bagi tahu, kita nak share macam mana buka account. So kat sini ada LT5, delivery dulu 3 hari, ni tak payahlah kan. LT5 ni saya tak sarankan lah. Si trader yang deposit $50. So senang cerita, kita ambil OctaFX MT4. So nanti anda pun kena download beberapa aplikasi. Saya akan tunjukkan dekat skrin ni nanti, right? Apakah aplikasi yang anda kena download tu. Okay, so dekat sini account type, anda nak demo ke real. So kita buat real. Okay, currency yang kita gunakan USD. So kalau nak euro boleh, tapi saya sarankan USD. Right. So leverage ni pun dia ada pengiraannya. Makin besar leverage ni, so makin bagus. Apa bagus dia ada pengiraan dia. So nanti kita buat satu topik tentang leverage lah. Okay. So dekat sini makin tinggi makin bagus. So saya suggestkan standard 1:500. Okay. Satu ni adalah duit kita, 500 ni adalah duit daripada broker. Kan kita leverage, kita ada buat pinjaman dengan broker. Makin besar makin bagus lah sebenarnya. So contoh 1:500, okay. Kita boleh layer ataupun kita masuk buy tu banyak-banyak kali tanpa ada limit tau. Tapi kalau 1:500 ni, dia dah jaga sedikit kita punya account tu lah. So senang cerita, anda ambil 1:500. Okay, fixed rate ni nak on ke nak off suka hati anda. Tetapi apa yang saya sarankan, anda off. Masuk fixed rate ni, misalnya USD tengah menurun, so duit ringgit kita pun akan dipengaruhi lah. Kita akan ikut fixed rate tadi. So kalau dia tengah tinggi, so kita akan ikut tinggi kalau kita off. So kalau kita on fixed rate, dia akan tetapkan. Walaupun US masa tu tengah tinggi, dia tetap go fixed rate. So saya sarankan off saja. Okay. So dah selesai kat sini. Dia ada buat contest lah kat sini kan. So anda boleh ikut lah nampak. OctaFX 16K new contest for your account. The winner take card. Take card and top not gadget. So ada dah dapat kereta, ada beberapa gadget yang lain. Right. So dekat sini I want to sign up. Sign account for Octa. Then korang terima. Ni boleh tengok lah contest rule dia. Okay. So tekan dia right di sini. So continue. So dekat sini your contest profile nickname. Letaklah nama anda. Okay. Ni avatar gambar. Kau anda nak letak gambar. Letaklah gambar. Okay. Pulang. Boleh letak VPN anda lah. Pulang. So open account. Nickname not available. Okay, kita letak dulu. Ada kena dulu collector. Tu misalnya. Okay, apa nak tahu. Okay, so dekat sini your account was successfully created. So anda boleh tengok ni nombor akaun anda, ni server anda. Ni type akaun adalah micro, currency USD, leverage 1:500. So dekat sini dia suruh anda
deposit sebenarnya ni kan. Biasa kalau anda nak deposit, saya biasanya buat instant bank kat sini. Okey, tekan kat sini. So berapa anda nak deposit? Okey, anda nak deposit berapa kat sini? RM1,000 sama $247. Maksudnya sekarang USA tengah rendah lah ni. Okey. So kalau anda nak letak minimum adalah RM50, $12, nampak? So boleh terus deposit. Paling minimum adalah $50. Kalau sekarang ni anda nak deposit terus boleh, tak nak pun tak apa. Okey. So kat sini ada claim bonus deposit until sampai 19 Februari. Ni ada bonus. So ni nanti akan kita bincangkan. Okey. Sekarang ni anda tekan je dulu untuk yang baru get verify. Okey. Ni, tengok verify dulu. Dan nak verify anda punya account. Alright. So dekat sini apa yang anda kena buat, kena masukkan, anda nak masukkan driving permit, passport, okey, orang luar negara pun boleh buat letak passport, driving permit. So kalau saya sarankan letak ID atau IC. So uploadlah anda punya apa nama ni, gambar IC dan apa, gambar IC anda lah. Right. So nanti bila anda dah buat, dekat sini dia suruh submit. Okay. Tak, saya tengok ada tak IC dia di sini. Okay, so tak ada. Saya kat laptop ni IC. So nanti anda upload saja IC anda kat sini. So automatic bila anda dah upload nanti. Okay. Dekat sini screenshot before the image. Right. So bila dah siap nanti automatic account anda dah verified, anda buat deposit nanti. Okay. Tekan je deposit. Kat mana nak deposit? Okay. Sekarang ni rasanya ni start with the deposit. Nampak? So anda tekan yang deposit. Bila dah siap nanti, pastikan anda siap dulu, verify dulu anda punya account. So tekan dekat sini. Okay. Okay, tekan dekat instant. Instant bank ni, jangan mention local bank ni, instant. Biar cepat. Kalau local bank ni anda kena ikut waktu bekerja dekat Malaysia nanti. So berapa anda nak deposit? Minimum RM50. Minimum RM50. So continue. Okay, bank apa yang anda gunakan? Ada my bank, CIMB, IC, Public Bank, Malaysia, Kasing Luang, Kasing Bank, okay. Kelias, M Bank, Bank Islam, Kelias, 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 okay. Okay, so dia akan keluar macam gini. Okay, dia keluar macam gini. Isilah maklumat anda untuk anda. Kalau anda pergi CIMB, letaklah untuk anda macam macam biasa anda masuk login anda punya bank saving macam tu. So macam itulah cara dia. So sebab kita tak boleh nak masuk IC tadi sebab saya tak ada dokumen IC dekat laptop, saya dekat PC. Okay, so macam tu cara dia. So buat, mulakan sekarang pelaburan anda dalam pelaburan keuangan. So saya ada lagi satu platform, itu pelaburan saham. So kalau anda berminat, komen sebanyak yang kat bawah, kita akan buat, okay, tentang video pelaburan saham pula. Okay. Jumpa lagi, bye-bye.